Vale, no ya tu me. Bueno, le digo ya la bro, ya me lo doy. Ahí está. Más que era un bro. ¿Qué es lo que te digo? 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 ¿Qué es Mucho pengue de Masih mahal kali kan? Masih mahal kali kan? Bayar aja sih. Tanya Pak Ibu apa dia boleh lepik yang yang satu je lah. Ya, ini naik, roh nak pulang. Ya, aku tak. Ni agak aku tak. Kau ni dah yang mana, no? Kau ada.
berapa lahir tu? Lahir tu. Murah aja yang kau lahir dah? Ini berapa nih lah? 25. Ini laptop berapa lah? Ini yang kau buat apa? Oh, ini nak apa? Perlu yang kita ni. Kamu nak apa? Hana-hana ya. Hana buah merah, hana buah. Ini badil babu awai. Ini badil mana semua ada ya? Oh, yang lima di tabar rendah. Ah, kasih ya, saya tak ada pesan jalan lagi. Saya kan rupa, tapi kalau pek-pek kakak Imron. Ah, jangan. Ini orang kakak-kakak. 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 Ini orang kakak-